Sabah, sebuah negeri di utara Borneo yang dianugerahi alam yang indah hingga keberagaman budayanya yang mempesona. Setiap sudutnya menyimpan cerita, tradisi, dan keindahan yang tak ternilai. Inilah Sabah, tempat di mana alam dan manusia berpadu menjadi satu keajaiban. Mansau Ansau Sabah. It's a Oke, assalamualaikum semua. Sekarang jam telah menunjukkan pukul 5.10 AM pagi. Sekarang kita akan menuju ke Kota Kinabalu. Saya beri kesempatan bersama Abang Ishak untuk kita explore Sabah. Let's go. Alhamdulillah, kita sekarang sudah selamat mendarat di Sabah dan kita akan bertolak ke Kudat yang mengambil masa lebih kurang 3 jam dari Kota Kinabalu. Dan sebelum tu kita nak pergi ambil beg dulu. Tu dah nampak dah beg kita. Okey, satu lagi. Tuli. Okey, sudah cukup barang kita. Oke, setelah kita ambil bag, petang ni kita akan bawa korang ke tempat yang paling hujung di Borneo, yaitu Tip of Borneo di Kudat. Tapi sebelum tu, kita akan bawa korang menelusuri apa yang ada di Kudat. Tengok, dah tak sabar dah jalan nak explore Sabah. Jom. Bismillah. Sebelum melanjutkan perjalanan, kita singgah dulu di hotel nomor 5 untuk kita makan siang dahulu. So sekarang kita nak rasa pinjaran pula. Rasa dia macam kuih bakar tapi tekstur dia lain. So sekarang saya nak try Hinong Puka. So ni dia akan selalu ada di setiap acara tradisional di Sabah. Tak terlalu manis untuk orang yang suka manis-manis sikit tu. Macam air hijau. Ni boleh makan ni. Okey, kita dah kenyang. So sekarang jom kita menuju ke kampung pembuatan gong terkenal di Sabah, Kampung Sumangkap. Oke, alhamdulillah. So sekarang kita dah sampai di Kampung Sumangkap. So Kampung Sumangkap ni adalah kampung pembuat gong tradisional di Sabah. Oh, di belakang saya ni ada gong terbesar yang ada di sini. Tengok, memang besar. So kalau kita tengok dekat kiri kanan kita ni, semuanya ialah merupakan tempat pembuatan gong depan rumah je. So memang boleh dikatakan yang gong ni sebenarnya ialah salah satu instrumen tradisional yang sangat penting bagi masyarakat Sabah. Dan daripada zaman dahulu, gong ini digunakan bertujuan bagi menyampaikan maklumat. Contohnya seperti kematian ataupun perkahwinan ataupun isyarat kecemasan. So gong ni boleh kata sebagai simbol ataupun status bagi kaum-kaum yang berada di Sabah. Oke, so
jadi itulah proses pembuatan gong. Dari besi yang flat tuh, dia akan buat lekukan ke tengah tuh, and then dia akan sambungkan dengan welding titik-titik dahulu. Lepas tuh bila titik-titik itu udah habis satu putaran, dia akan welding balik sampailah rapat. Setelah rapat, dia akan haluskan semua. Lepas tu dia akan ketuk-ketuk untuk mencari di mana letak bunyi itu berada. Dan setelah gong tu jadi, dia akan cat dan akan memberi anti karat supaya gong tu boleh tahan lama. Dan yang paling menarik, contoh sekarang tengah bising kan, suara pembuatan gong. Tapi bila ada yang meninggal, semua ini akan senyap selama 15 hari. Dan bila ada yang melanggar, bila ada yang tetap buat juga walaupun ada yang meninggal, si pembuat gong itu dia kena bayar jumlah kos, berapapun kos yang keluarga tuh tanggung untuk biaya meninggal si arwah tuh. Contoh, bila keluarga tuh menanggung sekitar 20.000 ringgit untuk biaya meninggal si arwah tuh, so yang buat gong tuh, yang melanggar tuh, dia kena ganti juga seharga 20.000 ringgit tuh. So, antara lain pula ialah bagaimana 30% daripada orang yang berada di kampung Semangkap ni, dia ada masalah pendengaran. Sebab apa, bila nak buat gong ni dia perlu ketuk. So bunyi yang kuat tu menyebabkan pendengaran diorang sedikit terjejas. Kalau kita tengok ada antara penduduk kampung yang cakap kuat, so jangan pelik. Sebab apa? Diorang punya masalah pendengaran ada masalah, so diorang kena cakap kuat sikit. Dan untuk saya sendiri, saya sukalah bila tengok warisan budaya kita masih aktif diproduksi, lepas tu dikenalkan dengan orang luar. Memang best. Sebab bila tak ada yang memperkenalkan seperti ini, tak ada yang membuat seperti ini, saya rasa semua ini akan punah seiring berkembangnya zaman. So selamatlah untuk orang Semangkap nih, karena terus berjuang membuat gong untuk memperkenalkan musik tradisi budaya kita sendiri. So sekarang kita akan bergerak ke Jiwonder pula untuk melihat karya seni yang berasaskan dari budaya Rungus. Jomlah kita tengok apa yang menarik di sana. Oke, so sekarang kita selamat sampai di Jiwonder Khayalan Gallery. So kita tengok apa aja yang ada kat dalam nih. So jadi kalau kita lihat semua lukisan yang ada kat sini Encik Jamal sengaja buat sebab dia nak memperkenalkan budaya Rungus, budaya asli tempat dia sendiri. Karena dia sendiri pun prihatin dengan seniman yang lain yang banyak yang tak tahu dengan budaya Rungus. So dia sengaja lukis semua ni, dia nak memperkenalkan budaya Rungus kepada orang luar. Seperti ini contohnya. Ni kuda bajau, lepas ni permainan anak kampung sini. Dia sengaja lukis untuk memperkenalkan pada orang luar, inilah kebudayaan orang Rungus. Memang mendamaikan. Nampak dari lukisan pun dah teruja dah. Oke, ni kalau kita perasan, setiap gambar ni ada gambar Gunung Kinabalu. Memang nampaklah betul lukisan ni terinspirasi dari Sabah. So semua lukisan ni adalah pengalaman dia yang pernah pelukis ni alami dan dia gambarkan sekarang. Dan kalau korang berminat untuk lukisan-lukisan ni, so lukisan ni ada yang dijual, ada yang tak. Tapi bila ada yang berminat, contoh seperti ni, yang pertemuan di Pulau Indah, tapi lukisannya dah ada di tempat kawan dia lah, dah tak ada. Ni ukuran dia 58 x 108 cm, harga dia dalam 25.000. Contoh yang ni tadi saya tanya, harga dia dalam puluhan ribu jugalah dia bilang. Kalau yang berminat dengan lukisan seperti ini, boleh datang ke sini. Tak jauh dari sini pun ada satu rumah pembuat kraft tangan khas daerah Sabah. Jom kita tengok. Oke, so sekarang kita singgah dulu di Long Pojon Kraft Tangan. So di sini untuk orang yang suka membeli buah tangan, untuk kenang-kenangan ke, untuk orang kampung ke, boleh beli kat sini. Sebab kat sini ada banyak buah tangan khas daerah sini untuk kita bawa pulang dan jadikan souvenir. So ni kain inarapas. Kalau yang waktu kita pergi di Lawas, kain songket tu buat dalam 1 bulan. Kalau kain inarapas ni dia cuma 1 hari je. 1 hari dia jadi dah 3 meter. Kain inarapas ni biasa digunakan untuk pembuatan beg, list baju. Demo yang kami sediakan di sini ada beberapa, satu daripada Sulaman Pis, Tenunan, dan Manik. Jadi siapa yang berminat boleh datanglah di Long Pojon Craft Center. Oke, sekarang kita akan bergerak ke Borneo Honeybee Center untuk melihat langsung tempat peternakan lebah.
Oke, jangan lupa pakai pengaman. Harap-haraplah selamat. Okey, yang penting kita masuk untuk kita tengok dalam apa yang ada di Honeybee Borneo ni. Okey, katanya dekat Borneo ni antara madu yang terbaik sekali ialah madu tualang dia. Di mana madu dia ni nak dapat dia sangat-sangat susah sebab sarang dia terletak di pokok yang ada lebih kurang 30 ke 80 meter ketinggian dia, dan dia punya sarang dia pula dekat hujung dahan. So kalau nak ambil tu memang perjuangan seorang yang mencari madu lebah tu memang sangat perlu dihargai. Ini dia punya sarang lah. Ini kantongan dia. Kantongan dia ni untuk simpan madu dan simpan ini pollen lah. Ini memang sesuai untuk diternak di kawasan kita lah yang spesies ini. Oke, kita coba pula madu dia. Punya lah manis. Dia punya encer manis dia, tak berlebihan, tak rasa gula, rasa madu murni. Oke, itulah kalau bahas tentang lebah nih, saya rasa memang terkait erat dengan Retivi. Sebab macam mana lebah tuh dia keluar dari sarang, mencari madu, mencari serat-serat madu dari tiap bunga tuh, lepas itu dia kembali ke sarang dia, kongsikan dengan lebah yang lain. Itu juga macam Retivi buat, sebab macam mana kita kapten-kapten keluar dari sarang, pergi ke setiap penjuru bumi mencari ilmu, lepas tu kita bawa balik ke rumah, lepas tu kita kongsikan pengalaman, kongsikan madu-madu tu dengan sahabat-sahabat kita yang ada kat rumah. Itulah memang terkait erat Retivi dengan lebah. Okay, kita dah tengok tempat pembuatan madu. Sekarang kita nak pergi tengok kedai souvenir pula. Okay, ni ialah madu tualang. Madu tualang ni dia kalau lagi tinggi pokok tu, lagi sedap, lagi berkhasiat madu yang kita akan dapat. So ini ialah madu yang paling terbaik sekali di Borneo. Okay, ada macam-macam sebenarnya dekat sini. Tuan, kalau dekat situ tu yang macam bentuk botol kecil-kecil tu memang sesuai untuk kita bawa travel. So kat sini pun ada Tropika punya 120 ml. Dia punya size besar ni dalam RM12. Oke, dan yang ni dia ada sabun honey dengan tomat. Harga dia dalam RM10. Bolehlah kalau korang nak coba nih. Seronok tonton travelog kami? Jangan lupa subscribe, dan jika anda nak merasa pengalaman sama seperti yang anda tonton, sertai package travel kami di raycation.com. Ini baru. Selamat pagi dari Sabah. Sekarang kita dah berada di tip of Borneo. Kalau tengok dekat negeri Sabah tu punya peta, dekat bahagian paling hujung macam tanduk tu, itulah tempat yang kita berada sekarang ni. Apa yang menariknya dekat tip of Borneo ni ialah dekat sinilah tempat paling utara Kepulauan Borneo. Belah kanan ni ialah Laut Sulu dan juga belah kiri ni ialah Laut Cina Selatan. Oke, so pagi ni sebab ayah tak ada, so sayalah yang kena fly drone. So inilah drone yang akan saya pakai, Mini 3 Pro. Jomlah kita fly drone untuk kalian. Okey, kita dah selesai dah jalan-jalan di tip of Borneo. Sekarang kita nak pergi sarapan. Lepas tu kita akan terus bergerak ke Floating Coral Bar. Let's go! Oke, alhamdulillah kita dah selamat sampai di Marina Jetty. Kita akan naik boat dari sini sekitar setengah jam untuk sampai ke Coral Bar. Jom, let's go, kita pergi. Oke, so sekarang kita udah selamat sampai di Coral Bar. Tapi sekarang air tengah naik. Tapi abang tuh bilang dalam 1 jam lebih kot
air itu udah akan surut, so kita udah boleh jalan ke sana. Dan kalau kita nak snorkeling, abang nih dia sediakan juga peralatan untuk kita sewa, lalu kita boleh snorkeling ke sini. Memang cantik. Aku tengok air pun, woi. Nak loncat je. Nasib baik aku punya iman kuat, tapi kejap lagi loncat juga. Nah, tuh tengok orang tak sabar tuh, di awal-awal main air tuh. Oke, itu dia. Air mulai surut, so nanti kita boleh jalan ke sini. Lepas itu kita boleh snorkeling. Itu yang paling saya tunggu-tunggu tuh. So yang datang sini, dia orang sediakan makanan juga untuk makan siang dengan sarapan. Orang tinggal datang sini, lepas itu layan je. Macam saya, sini juga dia sediakan tandas, ada 4. Oh, ini nampak pelaut nih, tengok. Dia punya nih macam nih. Boleh lah, tandas dia nyaman juga. Tengok dia. Takkan nak saya suruh abang ni review pula kan? Punya best tandas kat tengah laut. Mana nak cari ni? Tengok. Review dari abang langsung. Best. Terus. Nak cari kat mana tandas tengah laut? Ini memang unik lah, memang sangat unik. Bila cari pipe tak ada, kat sinilah air dia. Sini pula tandas perempuan ada 4. Kat sana tandas lelaki ada 4. So ada 8 tandas kat sini. Dan ni pula untuk yang orang yang nak mengaca macam Ijaz, yang muka sendiri, boleh kat sini. Kalau korang perasan dekat sini, dekat dia punya tandas ni, dia tak ada sediakan satu pun sabun. Sebab apa? Dia tak bagi kita pakai sabun dekat sini. Sebab dia nak menjaga kelestarian alam. Dia nak menjaga korel-korel yang ada di sini. Kalau kita teruskan dengan pakai sabun, dia akan merosakkan korel-korel yang ada dekat sini. Ini ialah tempat di mana mereka nak menanam korel. Dia akan ikat korel-korel ni. So basically dalam setahun, korel ni cuma boleh membesar sekitar dalam setahun cuma 2 ke 3 cm saja. So sebab itulah kita kena hargai usaha orang kampung di sini dalam nak menanam korel ni. Kata tak semua orang boleh datang sini kan? Ya. Kenapa tak boleh semua orang datang sini? Tidak macam pulau lain satu kali yang boleh ramai kan. Yang ni maksimum boleh 80 packs itu macam lah. Tapi biasa 40 sajalah. Okay guys, sebenarnya floating coral bar ni yang diusahakan oleh Encik Victor tadi, dia sebenarnya ialah satu usaha menanam semula coral bar yang rosak. Sebab apa dia rosak? Sebab dulu ada orang yang nak tangkap ikan dekat sini, dia ada sembur racun. So bila dia sembur racun tu, ikan dia jadi mabuk, tapi benda tu dia merosakkan korel-korel yang ada dekat sini. So bila dah rosak tu, dia jadi ada masalah. Bila korel tu makin masalah, so korel tu makin lama makin tak berapa hidup di kawasan ni lah. So Cik Victor ni lah yang berusaha untuk menanam semula korel-korel yang ada di sini. Okay, jom. Kita dah bersiap dengan berpakaian snorkeler dah. Dia bagi kita kasut khas ni. Memangnya lah susah nak cari saiz kasut saya dengan Ishak. Tengok, di antara pertemuan ni kalau ikutkan, kalau dia betul-betul surut, kita boleh berjalan betul-betul di atas floating coral bar ni sejauh 1 km. Tengok ombak tu datang daripada kiri dan kanan. Diorang baru je jumpa sebenarnya floating coral bar ni. Kata daripada Tuan Victor tadi, so total mereka nak cari tempat ni lebih kurang 9 tahun. Dan kira diorang mulakan proses untuk pembinaan tempat ni dalam 7 tahun. So sekarang kita dah pakai ni life jacket dengan sarung tangan sebab untuk keselamatan tangan kita juga, supaya tangan kita tak gatal dan supaya tangan kita tak luka. So lagi safety lah kalau kita main kat sini. Dia jaga kebajikan kita sebab tengok, saya pun tadi request tak nak pakai life jacket supaya nampak gagah sikit, tapi abang tu bilang tak boleh. So SOP kat sini memang kena pakai life jacket. Walaupun korang pandai berenang, kena pakai juga. Okey, jomlah kita snorkeling. Okey, itu dia. Yang lain dah siap dah menunggu kita untuk turun. Dah selesai dah buat snorkeling. Kita tengok coral, ada yang semula jadi, ada yang ditanam. So sekarang ni kita nak makan. Tengok ni, ini semua macam-macam ada ni. Kita ada ketam, ada ikan, ada udang, ada ayam, semua ada ni. So ini sebenarnya ialah masakan yang dimasak di darat sana. Sebenarnya ini ialah projek orang-orang kampung yang mana menjadi sumber pendapatan pada orang-orang kampung dari pelancong-pelancong yang datang lah. So jom kita makan. Ini dia yang buat kita mengeliur dari tadi. Tengok nih, daging dia fresh. Makan semua.
Oke, alhamdulillah selesai dah aktiviti kita di Coral Bar. So sekarang saya udah tukar baju dah, tinggal tunggu Ijal aja. Saya nak bandingkan lah perbedaan Coral Bar dengan satu tempat yang saya baru nih pergi, yaitu Coral Bay. Nama dia lebih kurang je dekat-dekat, tapi ada dua perbedaan yang saya nampak tetapi memiliki satu tujuan. Contoh, bila di Coral Bay, terumbu karang dia memang cantik. Lepas tu pemerintah dia pun jaga dan warga setempat pun jaga. Dia tak bagi kita pegang, dia tak bagi kita rusakkan sebab dia nak tempat tu tetap natural. So itu kelebihan yang ada di Coral Bay di Western Australia. Tetapi di Coral Bar pula yang ada di Sabah nih, saya tadi nampak tuh terumbu karang yang alami itu dia dah mati dah. Tetapi warga sini mereka tanam semula terumbu karang, mereka jaga karena mereka nakkan tempat nih menjadi indah kembali. Yang di Western Australia tuh dia jaga terumbu karang yang ada, tapi yang di sini dia usahakan supaya terumbu karang itu jadi hidup dan dia pelihara. So dua-dua ada persamaan sebab dua-dua nakkan keindahan alam itu. Dan untuk orang Sabah pula, selamat, Anda mempunyai tempat yang cantik berkelas internasional. Dan saya cuma nak bagi tahu kepada korang kena bangga punya Coral Bar. Dan kat sini pula tak semua orang boleh datang kat sini. Dia terbatas pula untuk berkunjung ke sini. Korang kena booking awal-awal dengan Coral Bar, baru korang boleh datang ke sini. Sebab kalau tak, memang dia tak bagi. Sebab dia kena prepare, lepas tu kena tengok ada tamu ke tak. Sebab tempat ni terbatas jumlah tamu dia. Okay, so lepas ni kita akan pergi ke Museum Tun Mustafa. Sebelah saja. Siapa tidur kena Watan? Ya. Abang siapa tidur atas kursi? Okay, bye-bye, bye-bye. Kita dah selamat sampai di Museum Tun Mustafa. Museum di mana untuk kita mengetahui dengan lebih dalam tokoh bapa kemerdekaan Sabah. Kenapa Tun Mustafa ni begitu penting, begitu disayangi, begitu disanjungi oleh rakyat Sabah. So antara benda yang penting di mana dia lah orang yang memperkenalkan sekolah bagi anak-anak di Sabah, dan juga dia lah orang yang memperkenalkan Islam di Sabah. Okay, so sekarang kita dah settle dah dari museum ni. Dan sekarang kita akan bergerak ke Esplanade untuk kita orang kata lepak-lepak sekejap. Let's go. Kita dah sampai dah di Esplanade. Tempat ni tempat orang-orang tempatan di Kudat ni. Mereka bawa keluarga mereka untuk bonding time, bawa anak-anak mereka bermain di tepi pantai ni. Sangat sesuai untuk aktiviti keluarga. Ada juga orang jual makanan dekat sini. So kat belakang ni ada gerai, lepas tu dekat situ ada kanak-kanak sedang memancing. So memang nice, lokasi yang sangat terbaik untuk kita luangkan masa bersama keluarga tersayang. Setiap pengembaraan ada cerita. Setiap cerita ada pelajaran. Dari landscape yang rare, budaya yang santun, hingga kebijaksanaan bangsa-bangsa yang luar biasa, semua itu kami kongsi dalam podcast Renation. Renation ada untuk jadi teman setia. Waktu brisk walk, jogging, dalam kereta pagi-pagi, atau saat kau rasa sunyi tak ada yang nak teman. Langgani percuma Spotify dan YouTube Renation semalam juga. Sekarang kita nak pergi check out, pergi ke Dewan Walai Tobilong. Yang saya suka dengan beg ni, dia ada tempat khas untuk kita letak laptop. So macam kita orang yang kena bawa laptop ni, so kita pergi naik flight, tak boleh letak laptop dalam ni, kita taruh dalam beg. So bila dah sampai, kita boleh taruh laptop kita dalam beg ni. Sekarang kita akan menaiki kenderaan menuju ke Kota Belud, ke Walai Tobilong, untuk kita mengenali dengan lebih dalam lagi suku kaum Tobilong. Guys, kita dah berada di depan Walai Tobilong. Okay, untuk pengetahuan semua, Walai ni dia maksud dia ialah rumah. So Tobilong tu ialah nama suku kaum Tobilong lah. So ini kita berada di rumah Tobilong.
tarian suku kaum Tobilong. Tarian dia dan juga pakaian semua tu berasal daripada kegiatan ataupun budaya mereka. So kalau kita tengok pakaian yang mereka pakai tu, kain merah putih, itu ialah kain yang melambangkan asap dan juga api. So kalau putih tu ialah asap, merah tu ialah api. Tarian dia pula yang lebih kurang macam angkat-angkat tangan tu pula, mereka terinspirasi daripada burung helang. So sekarang kita akan tengok galeri dia. Kita lihat apa yang ada kat dalam ni. Okey, di galeri ni dia ada ni. Dia bagi tahu dia ada channel YouTube Walai Tobilong. Facebook dia dengan IG. So buat korang yang nak tahu lebih dalam, boleh tengok di YouTube, Facebook dengan IG dia. Okey, dan ni baju tradisi untuk lelaki Tobilong, dan yang ni untuk perempuan. So tempayan ni diceritakan oleh nenek moyang zaman dulu. Tempayan ni adalah seorang gadis sebab nenek moyang mereka zaman dulu bertemu dengan seorang gadis saat berburu di hutan. Lalu semasa mendekati gadis tersebut, tiba-tiba gadis itu berubah menjadi tempayan ni. And then tempayan ni dibawa balik ke rumah dan ada bapak tua yang bilang kalau tempayan ni adalah anak gadis dia. Itulah kisah tentang Sumandakon ni yang diceritakan oleh nenek moyang mereka. And then kalau kita mainkan gong yang ada di sebelah sana, kita kena mainkan jangan asal-asalan macam tu. Sebab dipercayai Sumandakon ni dia akan marah bila kita asal-asalan main gong yang kat samping tu. Dia akan kacau kita. Saya harap yang main gong tadi tu bukan Ijal lah. Saya risau pula dia yang main. Mengikut kepercayaan orang Tobilong, kalau kita pukul gong ni lagi kuat, kita akan dapat tuah lebih. Bismillahirrahmanirrahim. Saya harap yang main gong tadi tu bukan Ijal lah. Baru je aku cakap dia pula yang main. Baru je aku cerita jangan mainkan benda-benda ni. Ijal pula main. Hai. Selanjutnya kita akan menyaksikan persembahan ritual daripada Bobolian. Dalam persembahan ini kita akan lihat macam mana Bobolian ini berhubung dengan roh. Itu dia yang kena tangkap tadi. So itu adalah diperkirakan ada keturunan Bobolian dan yang paling pintar. Dia yang kena cari pertama. Kedua ini sama kamu. Yang ni. Lepas tu saya. Dia akan di luar saya tuh, dia punya roh tuh kan, dia akan bergerak mencari itu orang. Jadi itu yang dia tahu tuh sama ada you ataupun bos ini ataupun Pauline. 3 orang kamu lah dicari. Ternyata bang, kita ada ikatan bang. Coba abang mengaku abang ada turunan Indo tak? Mungkin God. Ini abang ni tengah cek kesehatan dia sebab Bobolian ni boleh dikira dokter jugalah pada zaman dulu. So ni kena cek dia sakit apa, lepas tu obat dia apa. Sebab biasa obat yang dia bagi tu obat alami. So dia nak tanya apa obat untuk sakit dia. Kita panggil dia Tinutu Longkuas. Ini merupakan salah satu sambal yang terdapat dalam masyarakat Tobilong. Kita guna lesung, and then kita guna longkuas muda. Kemudian kita menggunakan ikan bilis. Ikan bilis ini kita masak tanpa minyak dan kita akan tumbuk bersama dengan ini, sedikit garam, simple saja. So inilah dia, dah siap dah kita punya sambal longkuas ataupun dalam bahasa Sarawaknya Pinotu Longkuas. So kalau kita tengok depan kita ni ada daun, nama daun ni long kogungan. Kalau dekat Sabah, dia orang buat bungkus nasi pakai daun ni. Okay, sekarang saya sedang buat kinapis, makanan yang diperbuat daripada ubi kayu yang telah pun dikisar. Kemudian parutan kelapa, taruh campur dia. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Tak expect pula rasa dia sedap. Padahal tadi Ijal buat simple je. Lengkuas, lepas tu tambah ikan bilis, tambah garam. Tapi rasa dia sedap. Boleh sebelah macam ni ke? Nah, yang di sini bagus di sini
Macam, yang ini yang bagus, ini tidak bagusnya kita selalu mau pegang semendak dia bilang. Apa tuh semendak tuh? Kenapa jadi saya pula yang kena nih? Oke, sekarang Ijal nak tes tangan dia. Kita tengok dia baik ke tak baik. Abang tanya belum? Dah. Nanti kau tahu dalam video. Oke, Ijal pula. Ya? Mau dua bini. Ijal. Ijal. Kau dengar ke? Suami kau nak 2 bini. Ijal. Kau dengar? Ijal, nak 2 bini lah. Janganlah kuat jalan-jalan. Ijal, janganlah biarkan Ijal kuat jalan-jalan. So ini berarti jangan banyak main macam kita. Kau kena ke office. Belum lagi itu 3 kali. 3 kali. Kau 3 kali Jal. Tapi jangan kasih tahu ini kamu. Jangan kasih tahu. Sampai di rumah begini belakang teh. Bergaduh kamu. Jangan lagi kasihan anak bini. Anak kasihan. Ya, saya setuju. Dengar itu Ijal. Tengok, banyak orang yang nasihati Ijal. Tengok, kau janganlah nak kawin lagi Jal. Kasihan anak bini kau Jal. Saya memang tak sangka lah dengan perangai Ijal ternyata. Ijal punya perangai memang teruk, nampak macam bayi je kan. So antara yang menariknya tentang suku kaum Tobilong ni, so dia akan ada seorang perempuan yang dipanggil dengan gelaran Bobolian, ataupun bagi zaman dulu dia umpama orang-orang penting lah. Dia macam dia tahu tentang ramalan masa depan, tentang budaya-budaya mistik. Itu mengikut kepercayaan zaman dahulu lah, sebelum Sabah didedahkan dengan agama-agama macam agama Islam, Kristian dan juga agama-agama lain. So kita untuk orang yang beragama Islam, macam biasalah, kita memang tak akan percaya dengan bomoh, kita tak akan percaya dengan semua aura-aura yang mistik-mistik ni, kita tak percaya. Tapi apa-apa pun kita berada di sini hanyalah untuk menghargai ataupun kita menghormati budaya ataupun kepercayaan orang-orang di Sabah ni. Oke, so dah settle dah urusan kat sini. So sekarang kita akan bawa korang pula ke tempat craft tangan. Kita tengok apa yang menarik kan. Jom, let's go. Ada seorang pengusaha ni, nama dia Kak Farni. Dia kumpul semua kulit jagung yang ada dan mereka buat craft tangan. Okay, sekarang tim kita tengah cuba buat craft tangan menggunakan kulit jagung. Tengok siapa yang pandai. Bila cikgu nak tajak. Sempat juga kami belajar dengan Kak Farni cara menghasilkan craft tangan menggunakan kulit jagung. So sekarang kita akan bergerak menuju ke Karanahan View di Kota Belud. Jom ikut kita. Oke, so dari perjalanan dari Kudat menuju Belud, kita boleh singgah dulu di Kota Marudu untuk kita beli jagung, sebab Kota Marudu ni terkenal dengan jagung dia. Jom kita rasa jagung dia. Ini makcik-makcik tengah beli jagung ni. Ni makcik-makcik tu. Dia belanja tu. Terima kasih. Bagus makcik ni kan? Bagus makcik ni. Ni dia. Makcik bagi jagung banyak. Terima kasih. Kita dah selamat sampai di Karanahan View. Sebenarnya dekat sini kita boleh nampak view Gunung Kinabalu. Tapi sekarang ni dah nak hujan, so kita tak boleh nak nampak. So tadi bila kita sampai saja, kita disambut oleh tarian tradisional dari suku Bajau Darat. Di Karanahan ni tempat tinggalnya suku Bajau Darat, di mana mereka terkenal sebagai koboi Bajau. So Bajau ni dia terbahagi kepada dua, ada Bajau Darat dan juga Bajau Laut. So kalau kita tengok kuda kat belakang saya ni, dia dihias bila ada apa-apa upacara sambutan oleh suku Bajau. Oke, so sebetulnya kalau kita perjelas lagi, di belakang awan nih ada Gunung Kinabalu, tengok. Cuma petang nih di tengah malu-malu kok. Kita tengok esok dia akan nampak kan tak kecantikan dia. Oke, tunggu esok pagi ya. Oke, sekarang nih kita udah mulai dah berbasikal di tengah sawah dengan layan sunset dengan air hujan rintik-rintik. Memang re.
Walaupun Gunung Kinabalu tak nampak, tapi kita nampak sunset yang cemerlang. Jom kita layan sunset petang ini. So ini ialah pengalaman yang korang akan dapat bila korang datang ke Keranahan View. Korang boleh berbasikal dengan view secemerlang ini, guys. Let's go, let's go. Go, go, go. Wow. Walaupun waktu pertama kita datang memang hujan, tapi lepas main basikal tengok sunset ke belakang tuh mewah, cukup. Akhirnya dapat tengok. Sunset. Ya, oke, akhirnya apa? Sunset. Akhirnya dapat sunset. Ah, itu dia, akhirnya dapat sunset. Yeay, ini baru re. Yeay. Itu dia yang turut mendoakan supaya kita mendapatkan sunset. Dan petang nih kita dapat sunset. Harap-harap besok pagi Gunung Kinabalu boleh kita tengok juga. Tiada kata-kata yang mampu saya ungkapkan untuk alam seindah lukisan ni. Dia punya awan mega dia tu kali dengan warna kontra antara merah keemasan dan juga biru. Memang sunset di Sabah pun ada keunikan dia yang tersendiri. Dia punya oranye dia, ada biru-biru sedikit, ada ungu sedikit. Cukup menggambarkan keindahan Sabah di sore hari. Inilah sedikit sebanyak pengalaman yang dapat kami kongsikan selama 3 hari di Sabah, negeri di bawah Bayu. Episod seterusnya, kami akan bawa anda semua ke sebuah tempat yang menjanjikan pengalaman yang mengagumkan. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Manzau Ansau Sabah. It's a rare. So sekarang kita akan habisingnya. Hey, sekarang kita akan siapa yang cakap tu? Dan tadi Jal dah ambil beg dah. So Jangan petang risau, ni ambil tuli bang. Ambil tuli ni tak risau. Masih selamat ni. dah sibuk sangat. 1, 2, 3. Chỗ em là 2 đi 2 lục em. Pandanglah atas. Cái